Sahabat menanti. Hello, saya di sini nak cakap pasal sahabat saya yang di sekolah. Dia tu adalah kawan saya dalam kelas kelas form saya. Jadi dia tu banyak menolong saya dalam mata pelajaran matematik dan juga IHSS iaitu Integrated Humanities and Social Science. Dia pun juga tolong saya dalam bahasa Inggeris sebab saya tak berapa bagus dalam bahasa Inggeris. Dan saya juga tolong dia dalam bahasa Melayu. So, kok macam sahabat. Jom makan. Makan. Tonton ni sahabat setiap Isnin 9:30 malam hanya di Suria.